masa salah satu meeting yang pertama atau kedua kalau tak silap dengan Prof. Hasno dengan tim dia, kami mula memikirkan nama dia. Masa tu idea Prof. Hasno sudah melakar idea, kami balas balik idea tu dengan bagi modification, sudah balas balik banyaklah back and forth tentang sebelum final design tu diterima semuanya. Bila kita design space untuk belajar, kita kena ada lokasi-lokasi yang berbeza ni untuk all these different brain waves berlaku dalam diri kita. So kita kena ada tempat untuk rest, untuk relax, untuk mata dia apa tidak stres. So semua tu kita kena incorporate dalam design so that it becomes a total learning space. Dan di depan ni pun ada garden ya, small garden. Parts of the trees or the plants boleh nampak. Sebab itu kita buat glass. Dia punya apa? Instead of a wall, kita buat glass supaya boleh nampak elemen di luar tu dan landscape di luar tu pun boleh masuk dalam ruang. Kalau panggilkan muzium perubatan ni agak standard, agak tradisi, mungkin kita boleh namakan yang agak unik yang orang tak terfikir pun. Okey, entah macam mana masa tu saya kata kita punya filosofi ialah spices. Filosofi perubatan, cara kita mengajar. This is memang that has been our philosophy since we started medical school in 1971. Our first student 1981. Jadi dalam mesyuarat tu kata, okay, why not kita panggil dia spices. The best part of spices, nombor satu dari segi design dia. Design dia merupakan dikatakan marry antara art and science. Ya. Kita ada art design yang telah mereka bentuk kita punya spices, and also kita ada juga komponen-komponen yang kat dalam spices tu yang bukan sahaja fizikal, tapi juga kita masukkan komponen-komponen yang sesuai untuk teknologi yang sekarang, yang terkini ataupun yang akan datang. It's all melibatkan AR, VR dengan macam dia punya QR tu untuk database. So student can access information about all the specimens tu secara menggunakan handphone. So it's integrated with a digital system. So basically dalam bahasa yang selalu orang pakai tu digital. We combine physical and digital content. So when we design, we were thinking about the digital content at the same time. Saya merasakan bahawa memang dengan adanya projek ini, maka ia akan menaikkan sebenarnya menaik taraf status Pusat Pengajian Sains Perubatan selaku perintis dalam melahirkan pelajar-pelajar yang cemerlang dan doktor-doktor pakar cemerlang dengan menggunakan kaedah-kaedah terkini dalam proses pembelajaran dan pengajaran mereka. Harapan untuk spices ni memang sangat besar sebab ia merupakan satu orang kata perjuangan daripada Prof. Nahyati jadi ketua jabatan masa tu tahun 1990-an. Spices akan menjadi state of the art interactive medical museum yang tersohor di kalau tidak di Malaysia, di Asia, di Southeast Asia at least, and di Asia. So hopefully, insyaAllah.